Kota Baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Bapak Tan Sri Yang Dipertua, saya terlebih dahulu mengambil kesempatan mengucapkan jutaan terima kasih di atas peluang yang diberikan kepada saya untuk turut sama membahaskan bajet 2017 yang telah dibentangkan oleh Yang Bapak Menteri Keuangan pada 21 Oktober yang lalu. Saya terlebih dahulu mengambil kesempatan ini sebagai salah seorang daripada ahli parlimen daripada negeri Kelantan mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih atau junjung kasih kepada majlis raja-raja yang telah pun membuat keputusan memilih untuk melantik Baginda Yang Maha Mulia Sultan Muhammad Kelima Sultan Kelantan untuk menjadi Yang di-Pertuan Agong Malaysia yang ke-15. Kami amat uh, percaya dan yakin bahawa sebagai seorang Sultan yang mempunyai jiwa rakyat, berjiwa rakyat, uh, Tuanku Sultan Kelantan mampu untuk menjadi Ketua Negara yang boleh menyatukan uh, rakyat pelbagai kaum dan juga uh, me me mewujudkan keharmonian dan uh, kesejahteraan kepada seluruh rakyat tanpa mengira agama bangsa dan keturunan. Ya Bumat Tan Sri Yang Di-Pertua, <coughs> Bajet yang telah dibentangkan oleh yang amat berhormat Menteri Keuangan pada 21 Oktober baru-baru ini yang berjumlah 262.8 bilion dengan pembahagian sebanyak 82.2% maaf sebanyak 46 bilion adalah untuk pembangunan dan juga kontingensi sebanyak 2 bilion bagi saya merupakan ianya merupakan bukanlah satu a uh, bajet yang uh, mempunyai perkara-perkara baru ataupun tidak ada perkara-perkara baru yang dibentangkan di dalam a uh, bajet ini di mana hasil utama yang kita lihat adalah datangnya daripada cukai yang berjumlah RM188.58 bilion ataupun 82.2% dengan uh, pertumbuhan sebanyak 81%. Ya, Bapa Tsr yang Dipertua <coughs> Sebagai sebuah kerajaan sama ada kerajaan uh, negeri Ataupun kerajaan persekutuan, kita memahami apabila sebuah kerajaan itu menyediakan satu bajet untuk tahun tertentu, walaupun uh, mereka mengemukakan perkara, perkara yang mungkin pada pandangan mereka adalah baik, tapi kerajaan itu di samping bersedia ataupun bergembira dengan pujian-pujian daripada perkara-perkara yang positif yang diberikan dalam bajet itu mereka juga perlu bersedia untuk menerima cadangan-cadangan kritikan-kritikan dan juga pertanyaan-pertanyaan uh, tentang perkara-perkara yang kita anggap negatif yang uh, ter, uh, terbit daripada penyediaan uh, bajet yang dikemukakan itu. Ya Bumat Tuan Tan Sri yang dipertua Walaupun uh, masalah disebutkan dalam pelbagai keadaan masalah ekonomi negara dipengaruhi oleh masalah ekonomi global dan ini merupakan alasan yang boleh kita bertoleransi tetapi saya berpandangan jika sekiranya keadaan ekonomi negara juga disebabkan oleh masalah ketirisan dan juga masalah rasuah penyelewengan dan penyalahgunaan kuasa maka kita tidak mempunyai kompromi Melainkan untuk menyatakan tentangan dan juga pandangan serta uh, pertanyaan supaya kerajaan boleh memberikan uh, penjelasan kepada pihak rakyat seluruhnya Saya ingin memfokuskan uh, perbahasan saya mengenai isu rasuah Ya Bumat Sri Yang di rasuah di dalam negara kita ini nampaknya masih berada pada tahap tahap yang lama ataupun tidak banyak berubah jika kita melihat kepada indeks transparansi atau transparansi indeks bagi negara kita juga nampaknya ianya semakin menurun berdasarkan kepada indeks persepsi rasuah. Pada tahun 2015, tahun lepas, kita telah menurun sebanyak empat mata iaitu kita berada di tangga yang ke-54 berbanding sebelum itu pada tangga yang ke-50 pada tahun 2014. Transparansi International atau TI dalam laporan yang dikeluarkan pada Januari 2016 telah meletakkan negara kita Malaysia dari sudut uh, Transparansi internasionalnya di belakang negara-negara yang kita boleh anggap lebih kurang membangun daripada kita. Antaranya negara Bhutan di kedudukan 27, Botswana 28, Jordan 45, Namibia 45 dan juga Rwanda pada tangga 44. Kita berada di tangga 54. Oleh sebab itulah, kalau diperhatikan, ini kajian yang dibuat oleh pihak kerajaan sendiri, iaitu di dalam bidang keberhasilan utama negara atau NKRA, mengklasifikasikan rasuah ini kepada tiga sektor utama. Yang pertamanya rasuah dalam penguatkuasaan, yang kedua rasuah perolehan, yang ketiganya yang disebut grand corruption. Saya ingin mengambil dua sektor sahaja iaitu penguatkuasaan dan perolehan yang mana ianya masih menunjukkan berada di satu tahap yang cukup serius. Negara sebagaimana yang kita semua maklum kerugian beratus-ratus juta ringgit akibat daripada perbuatan rasuah dan salah guna kuasa penjawat awam dan juga GLC. Tindakan penguatkuasaan SPRM pada tahun ini sehingga sekarang kita lihat ianya menunjukkan satu tahap perbuatan rasuah yang dikira amat serius di dalam perkhidmatan awam yang melambangkan peraturan-peraturan atau SOP yang dikeluarkan oleh perkhidmatan awam maupun undang-undang rasuah adalah tidak berkesan sama sekali. Saya ambil contoh pada awal tahun ini, negara kita dikejutkan dengan suatu ops boksite di Kuantan, Pahang. Yang mana ianya melibatkan kesalahan rasuah Pihak penguatkuasa pejabat tanah dan galian di Pahang Yang mengakibatkan alam sekitar termasuk sungai dan laut negeri Pahang Terutamanya di Kuantan tercemar dengan debu dan juga sisa-sisa boksai Lebih 8 orang pegawai telah ditahan Sehingga ada wang yang banyak berjumlah jutaan ringgit Dijumpai di dalam mesin basuh Di dalam rumah beberapa orang pegawai tersebut Selang sebulan kemudian Yang Berhormat dan Sri Yang Dipertua SPRM telah membongkar pula kes yang melibatkan pegawai di Kementerian Belia dan Sukan yang telah menyeleweng wang daripada tabung amanah sukan berjumlah 100 juta ringgit. Dalam akaun pegawai tersebut yang hanya berpangkat setiausaha bahagian atau SUB saja dijumpai sebanyak 8 juta ringgit di dalam akaun beliau. Beliau didapati hidup mewah dengan berbelanja besar, membeli antara lain jam-jam tangan mewah bernilai jutaan ringgit, beg-beg tangan mewah, berbelanja keluar negara dengan menaiki kapal terbang beberapa kali melalui uh, kelas pertama atau first class bersama keluarga yang mana dilaporkan setiap orang berbelanja sebanyak RM81,000 bersama-sama empat orang lain ahli-ahli keluarganya. Kes ini amat mengejutkan kerana ianya berlaku semasa di bawah empat orang ketua setiausaha yang sebelum itu di Kementerian ini yang tidak nampak akan perbuatan pegawai ini. Dan Bumat Tanseri yang dipertua, baru-baru ini pula kita dikejutkan dengan empat lagi kes berprofil tinggi hasil daripada usaha SPRM kita yang membongkarkan isu-isu skandal rasuah ini. Yang pertamanya seorang pengarah pengurusan projek DBKL didapati menyalahgunakan kuasanya sehingga memperolehi 31 unit rumah kondo dan apartmen. Selain itu, beliau juga mempunyai tidak kurang daripada 3 juta ringgit di dalam akaun peribadinya. Kemudian, sebagaimana kita dengar, seorang pengarah, iaitu pengarah JKR Melaka, mempunyai wang rasuah berjumlah hampir 6 juta ringgit yang dijumpai di dalam akaun dan juga yang berbentuk tunai. Wang telah dijumpai bersepah di dalam rumah dan ada juga di dalam bumbung rumah. Kemudian kita juga berhadapan dengan satu kes yang melibatkan pengurusi bank rakyat dan pengarah urusan bank tersebut dituduh pecah amanah jenayah berjumlah 15 juta ringgit kononnya untuk mencetak buku yang bernilai tidak sampai 5 juta dan ini menyebabkan bank rakyat dan juga duit rakyat hilang di dalam bentuk yang telah diamanahkan kepada bank tersebut. Kemudian dua orang pegawai Petronas dan empat orang pengarah syarikat telah ditangkap oleh SPRM kerana menipu Petronas berjuta-juta ringgit. Dan baru-baru ini kita dikejutkan pula dengan satu kes yang amat-amat bukan saya terkejut memilukan perasaan kita sebagai rakyat Dua pegawai kanan Jabatan Air Negeri Sabah didapati mempunyai wang tunai berjumlah difahamkan sekitar 53 juta ringgit Malaysia tersimpan di dalam rumah selain daripada berpuluh juta ringgit dalam akaun di Jalan dalam dan ya, di luar negara. Ya, terima kasih. Masih untuk speaker, terima kasih Kota Baru. Uh, saya uh, cukup bersetuju dengan apa yang sedang disampaikan oleh Kota Baru mengenai amalan rasuah yang telah berlaku di peringkat pegawai-pegawai atasan, pegawai-pegawai bawahan dan sebagainya tetapi saya nak tanya kepada Kota Baru tidakkah Kota Baru memikirkan bahawa masalah ini menjadi lebih rumit dan lebih meruncing Apabila pemimpin-pemimpin utama juga turut disabit atas dakwaan rasuah, salah guna kuasa dan tidak ada apa-apa tindakan, -apa ha? kalau kita ikut pepatah Melayu eh maaf, pepatah Cina lah ya. Cina. Ha, pepatah Cina ya. Kota Baru pun tahu kan? Ya, yeah, ya. Yeah. Ya, yeah? iaitu ikan tu busuk yeah mula daripada dari kepala dia ya. kan ya. lalu apa pandangan kota baru berhubung ya, ni terima kasih soalan yang saya jangka lah daripada sahabat saya daripada Syahrul saya bersetuju sangat pada, apabila pula. kita bercakap mengenai rasuah amalan rasuah dan juga undang-undang uh, rasuah ini sendiri apabila dilaksanakan ia tidak terhad kepada golongan tertentu saja rakyat sama ada pemimpin ataupun uh, rakyat biasa ikan bilis ikan jerung semuanya tertakluk -ter kepada undang-undang saya bersetuju sangat. Semua kes melibatkan peringkat tertinggi pun perlu disiasat dan diambil tindakan. Jangan siapa bangun. Ya, betul. Eh boleh. Okey, terima kasih, uh, okay. terima kasih uh, Datuk Seri Speaker dan juga kata baru. <coughs> Saya juga bersetuju dengan apa yang disebutkan oleh YB Ketua Baru itu sebut. Cuma soalan sekarang ialah IPR kita satu masa kepada angka 53 turun kepada 50 dan kembali kepada angka 54. Sedangkan target kita untuk menghadapi tahun 2020, kerajaan mensasarkan untuk sampai ke angka 30. Jadi persoalan saya, apakah mekanisme yang ada yang dipraktikkan hari ini uh, mampu meletakkan indeks rasuah ini ke angka 30? Dan sekali ya. lagi, adakah uh, MP Kota Baru bersetuju dengan saya bahawa sepatutnya SPRM yang begitu uh, bekerja kuat hari ini sepatutnya tidak berada di bawah Jabatan Perdana Menteri. Terima kasih. Terima kasih uh, sahabat saya kala cerpa saya bersetuju dengan cadangan itu dan bagi saya indeks uh, yang dikatakan angkat uh, bukan angkat-angkatlah hasrat kerajaan untuk mencapai ke tangga yang 30 boleh dicapai dengan syarat kerajaan memang mempunyai uh, political will dan juga kesungguhan untuk memerangi rasuah. Ya Bomat Datuk Seri Ni saya ingin merujuk daripada hasil ucapan saya saya ingin merujuk kepada beberapa petikan di dalam akhbar. Saya tidak ambil tidak mau ambil akhbar dalam media sosial dan sebagainya. Ini akhbar uh, arus perdana. Dalam uh, akhbar utusan Malaysia yang bertarikh 20.10 tahun 2016 di muka depan tertera satu uh, berita yang cukup besar, ketirisan subsidi kerajaan berjumlah 900 juta ringgit Malaysia. Ini yang di, dilaporkan yang melibatkan uh, gas cecair petroleum dan sebagainya yang telah diseleweng dan disalahgunakan. Dalam akhbar utusan Malaysia juga yang bertarikh 25 11 uh, di dalam uh, muka depan juga menunjukkan satu tajuk berita kes rasuah di Sabah, dokumen siasatan setinggi bangunan dua tingkat yang melibatkan kes ini Ini dilaporkan di dalam di dalam akhbar-akhbar uh, mainstream Atau media uh, arus perdana Jadi dalam uh, kes ini yang berhormat Datuk Seri yang dipertua Saya ingin mencadangkan kepada pihak kerajaan Supaya beberapa langkah diambil untuk benar-benar menunjukkan kerajaan Serius untuk memerangi rasuah ini Yang pertamanya uh, kerajaan perlu memastikan SPRM mempunyai kekuatan ataupun uh, strength yang dipertingkatkan di mana pada masa ini SPRM mempunyai seramai 1,600 orang kaki tangan daripada itu 600 sebagai pegawai penyiasat, 300 sebagai pegawai perisikan sedangkan jumlah anggota perkhidmatan awam adalah 1.6 juta ringgit. Jadi oleh sebab itu SPRM perlu diperkuatkan lagi. 1. 6 juta orang. 1.6 juta orang. Ya, ya itu. Anggota perkhidmatan awam berbanding dengan 1,600 orang kaki tangan SPRM tidak berpadanan. Yang keduanya saya juga mencadangkan supaya kesungguhan SPRM dalam membentras rasuah hingga mendapat pengiktirafan UNCAD, United Nations Conference on Trade and Development kerana mengamalkan 33 best practices dengan izin di dalam mencegah rasuah iaitu mengamal dan melaksanakan amalan terbaik mencegah rasuah perlu diiktiraf oleh kerajaan. Kerajaan perlu telus dan terbuka dalam menunjukkan political will yang tinggi Sehingga mahu melihat masalah rasuah dalam negara kita ini dapat dikurangkan Bayangkanlah berapa banyak lagi kes-kes seumpama di atas Belum lagi dapat dikesan kerana keanggotaan yang tidak mencukupi di pihak uh, SPRM Begitu juga di dalam bajet pada tahun 2017 Kita dapati bahawa bajet untuk SPRM telah di, dikurangkan daripada tahun 2015 sebanyak 251 ringgit 251 juta ringgit tahun 2014 294 juta ringgit tetapi untuk tahun ini hanyalah 216 juta ringgit saja ini merupakan satu potongan kepada uh, bajet yang tidak sepatutnya dibuat terhadap SPRM yang mempunyai tugas yang begitu banyak sekali selain daripada itu saya juga ingin menyeru kepada kerajaan supaya kerajaan dapat memperkenalkan undang-undang yang dipanggil Misconduct in Public Office ataupun MIPO yang merupakan undang-undang jenayah terhadap penjawat awam yang mereka ini menyebabkan negara kerugian akibat perbuatan mereka yang cuai atau sengaja cuai dalam melaksanakan tugas. Yang mana apabila mereka ini disiasat di bawah Akta Suranjaya Pencegahan Rasuah 2009 Tiada keterangan yang mencukupi Namun jelas pegawai itu menyebabkan kerugian kepada kerajaan Undang-undang ini boleh mengatasi masalah kes Sebagaimana finding atau dapatan ketua audit negara Yang rata-rata tidak dapat dibuktikan kesalahan rasuah Kesalahan ini bukan saja hanya untuk pejabat awam tetapi juga termasuk ahli-ahli politik yang berada di dalam pentadbiran kerajaan. Independence Commission Against Corruption ICAC Hong Kong sebagai contohnya telah menggunakan peruntukan Maipo ini sejak begitu lama dan mereka telah berkesan sangat untuk membenteras masalah rasuah di dalam negara mereka. Undang-undang ini saya dipahamkan sudah dicadangkan oleh SPRM sebelum ini namun kerajaan masih lagi tidak bersetuju dengan pelbagai alasan untuk dilaksanakan. Kain yang kelima ialah saya ingin menyeru pada kerajaan supaya sebarang cadangan daripada SPRM untuk tindakan tata tertib diambil terhadap pegawai-pegawai awam perlu disegerakan atas kesalahan mereka melakukan kesalahan berbentuk rasuah termasuklah membuang kerja. Perkhidmatan awam Malaysia adalah yang mempunyai segala peraturan yang banyak dan kita ada general order, kita ada pekeliling perkhidmatan awam, ada peraturan-peraturan keuangan. Namun didapati banyak tidak diendahkan dan tidak dikuatkuasakan dan yang menyedihnya saya dipahamkan terlalu banyak kuasa budi bicara ataupun cover up yang dilakukan untuk kes-kes aduan-aduan rasuah ini. Sebagai contohnya terlalu banyak sekarang ini banyak tender-tender terhad, tender-tender yang mana pegawai-pegawai yang in charge-nya adalah uh, uh terhad dan mereka ini melaksanakan tanggungjawab itu dalam bentuk yang boleh disifatkan melaksanakan tindakan rasuah. Ya Bohmat uh, Tan Sri uh, Datuk Sri Tua. Saya juga ingin mengambil kesempatan ini untuk membahaskan sedikit mengenai apa yang saya bangkitkan dalam persoalan sebelum ini iaitu mengenai perkhidmatan teksi dan Uber. Saya ingin pihak kerajaan mengkaji semula cadangan untuk melegalisekan perkhidmatan Uber dan Grab ini kerana ianya jelas menjejaskan pendapatan dan pencarian mata pencarian pemandu-pemandu teksi. Sebagai contohnya, pemandu teksi biru yang membawa teksi setiap hari perlu membayar sewa sebanyak RM100 dalam sebulan RM3000. Pagi tadi saya naik teksi daripada airport ke parlimen Pemandu teksi menunjukkan pendapatannya kadang-kadang hanya RM2,000 ataupun RM2,600 yang perlu bayar kepada teksi adalah RM3,000 sebulan. Ini perkara yang cukup penting yang saya harap kerajaan dapat mempertimbangkan perkara ini. Terima kasih. Yang Mahmadan Tanjung Piai. Terima kasih kepada Tuan Yang Di-Pertua.